Segala puji-pujian bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan yang kasihi, saya ingin ucapkan terima kasih kepada pihak Tun SL kerana memberi peluang kepada kami untuk memperjelaskan konsep pematuhan syariah dalam perniagaan mereka. Alhamdulillah, saya Abdul Syukur bin Haji Abu Samah sebagai ahli lembaga takdir Mahat Tafiz Al-Hikmah Padang Siding Pau Perlis ingin bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan bagi memahami konsep pematuhan syariah di dalam perniagaan Tun SL. Saya memetik kata-kata Dr. Zahiruddin bin Haji Abdul Rahman yang tuan-tuan sedia kenal, okay, dalam memperjelas dan memperincikan konsep pematuhan syariah di dalam perniagaan Tun SL. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi, semoga penjelasan ini akan memberi sedikit pemahaman kepada tuan-tuan dan puan-puan supaya berlapang dada dalam menerima rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam perniagaan Tun SL ini. Sebagaimana yang tuan-tuan perhatikan, Tun SL satu perniagaan yang tidak melibatkan perniagaan emas ataupun perak. Ini bermakna satu daripada tahap untuk pematuhan syariah tidak telah kita lalui. Yang kedua, tuan-tuan dan puan-puan, tujuannya jelas. Simkat yang diberikan kepada tuan-tuan ataupun tuan-tuan beli daripada pihak tertentu di dalam Tun SL dan tuan-tuan merekomen ataupun memperkenalkan pada rakan-rakan yang berikutnya dalam keadaan yang jelas. Tidak ada fakta-fakta yang terselindung. Ini bermakna tuan-tuan mengetahui daripada A to Z sampai daripada permula hingga berakhirnya perniagaan itu tuan-tuan dapat dengan jelas. Dalam aspek komisen yang diberikan juga sebenarnya begitu jelas. Tuan-tuan tidak diselindungi daripada aspek pemberian komisen. Ini bermakna syarikat tidak menekan para pelanggannya untuk meneruskan perniagaan mereka secara paksaan. Dalam aspek pemberian komisen, tiada komisen diberikan tanpa usaha. Mana kata tuan-tuan, tidak ada money game di situ. Iaitu, kita tidak bekerja tetapi dapat komisen. Di sini kita kena berusaha, kita kena memperkenalkan SIM card yang dikeluarkan oleh Tun SL kepada rakan-rakan yang lain. Di situlah komisen kita diberi. Bermakna kita berusaha bekerja, mengeluarkan tenaga kita untuk memperkenalkan konsep perniagaan ini kepada rakan lain sehingga pihak syarikat memberi komisen tertentu kepada kita. Komisen juga diberikan bertuan-tuan berdasarkan keuntungan, berdasarkan ahli yang ditaja, bukannya manikin. Ini yang saya jelaskan tadi. Bermaknanya sekiranya kita membawa rakan-rakan yang lain dalam grup kita dan dijelaskan tentang sistem perniagaan itu, kita akan diberikan komisen. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam perhatian saya, perniagaan Tun SL ini bukanlah perniagaan yang mengamalkan sistem piramid yang sejelasnya haram dalam perniagaan yang berlandaskan Islam. Kerana apa? Kerana di dalam perniagaan ini difahamkan kepada saya bahawa kita tidak mewajibkan ahli untuk memperkenalkan ahli yang lain. Mereka layak untuk menjadi usahawan ataupun menjadi pengguna bijak sahaja. Ini bermakna di peringkat yang diperkenalkan, yang kita perkenalkan kepada rakan-rakan, rakan-rakan kita tidak menjadi satu paksaan untuk memperkembangkan perniagaan ini kepada orang lain sehingga menjadikan sistem ini berjelang. Sistematik yang telah sistem perniagaan ini tidak mewajibkan rakan yang kita perkenalkan itu untuk mencari rakan yang lain. Terpulang kepada mereka untuk menjadi usahawan ataupun untuk menjadi sebagai pengguna bijak saja. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai mematuhi pematuhan syariah dalam perniagaan, Tun SL tidak mewajibkan ahli membuat belian secara tetap pada kadar tertentu. Ini bermakna menjelaskan tentang pemberian komisen tadi kepada produk yang akan tuan-tuan beli tidak ditetapkan kepada nilai-nilai tertentu sehingga menjadi satu paksaan kepada orang ramai, kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jadi sejelasnya Tun SL
memberi kelonggaran kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk menentukan sendiri banyak mana yang tuan-tuan perlu beli pada bulan-bulan yang berkenaan, pada masa-masa yang berkenaan tanpa mengikat masa. Okey, ini menyebabkan peniaga ini mematuhi pematuhan syariah. Dalam memperkatakan tentang pematuhan syariah juga tuan-tuan, sistem perniagaan mestilah terus. Saya melihat sendiri di mana beberapa naskah buku ada disediakan kepada tuan-tuan sebagai panduan. Saya sendiri telah mengkaji buku-buku yang telah dikeluarkan dan tidak ada unsur-unsur menyelindungi ataupun melindungkan fakta-fakta yang perlu diketahui oleh orang ramai. Ini bermakna tuan-tuan, sekiranya tidak jelas kepada fakta yang telah saya terangkan pada kali ini, tuan-tuan boleh mendapatkan buku panduan yang dikeluarkan oleh pihak syarikat untuk tuan-tuan jadikan sebagai rujukan. Sejelasnya, tidak ada sebarang fakta yang cuba diselindungkan oleh pihak syarikat dalam perniagaan tunai SME ini, tuan-tuan. Jadi pada pendapat saya, secara peribadi, melihat perniagaan ini satu perniagaan yang tidak memaksa mana-mana ahli, satu perniagaan yang memberi kelonggaran kepada ahli untuk memilih jalannya sendiri, satu perniagaan yang tidak memaksa orang ramai membeli produk, satu perniagaan yang mempunyai sistem pembahagian atau pembayaran komisen yang telus, satu perniagaan yang bersistematik, dan ini semestinya menepati pematuhan syariah. Satu ketika saya memetik satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang apa yang dinasihatkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Apa yang beliau katakan? Kajilah satu-satu perniagaan itu sebelum menyertainya. Jangan kau datang kepada pasar ini untuk meniaga tanpa engkau mengkaji apakah perniagaannya. Jadi tuan-tuan, saya nasihatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang berada di luar sana untuk memastikan sebelum tuan-tuan menyertai perniagaan ini, sebaik-baiknya tuan-tuan melihat dulu sistem perniagaannya, melihat dulu produk, melihat pembayaran komisen dan mengetahui sedikit tentang latar belakang syarikat. Ini bagi memudahkan tuan-tuan untuk memahami konsep rezeki yang tuan-tuan terima. Semoga menjadi rezeki yang halal dan thayyibah. Semoga rezeki itu dapat membawa keluarga tuan-tuan ke jalan yang diridhai Allah Subhanahu Wa Taala. Akhir sekali, saya menasihatkan untuk diri saya dan tuan-tuan yang berada di luar sana, semoga menjadikan perniagaan yakni sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai rezeki, sebagai sumber rezeki tuan-tuan yang dapat membawa tuan-tuan ke jalan yang diridhai Allah Subhanahu Wa Taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.